Apa lagi? Itu mensyukuri akan nikmat Allah. Ada sihat badan, kita syukur tuan-tuan. Kita kena syukur. Sebab apa? Pada awal kuliah tadi kita kata, kalau semualah benda yang kita minta baru dapat. Dulu masa kita jahat, kita tak pernah minta jadi baik. Tapi Allah bagi kita jadi orang baiklah. Kita kena syukur dengan Allah. Masa kita tak semayang dulu, masa kita, orang rumah kita, zaujah kita dah buka aurat dulu, kita duduk huha dulu, ya? Kita tak pernah minta baik. Ya Allah, jadikan aku orang baik. Tak pernah. Tapi datang hidayah Allah, Allah jadikan kita orang baik. Yang ni kita kena syukur dengan nikmat yang ada, dan kita kena pegang sungguh-sungguh. Ya Allah, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Tuan-tuan, Allah boleh tukarkan keadaan kita. Sekarang kita datang surau, Allah boleh campak kita di padang-padang golf, di kelab-kelab malam balik. Allah boleh buat. Walaupun bertahun-tahun kita dengan kebaikan, tapi Allah boleh tukar kita sekelip mata sahaja kepada kejahatan. Ha. Ada dalam Quran. Betul tuan-tuan, ini yang dikatakan penting. Mesti kita mengharap rahmat Allah. Jangan. Jangan kata di kalangan kita tuan-tuan. Ha. Di kalangan orang-orang alim pun Allah terbalikkan sekejap. Sekejap Allah terbalikkan. Daripada zaman muda sampai tua dalam kebaikan, Allah terbalik sekejap lah. Yang ni yang dikatakan kita minta rahmat Allah, rahmat Allah, minta rahmat Allah, selalu cakap dengan Allah, ya Allah, jangan kau sesatkan aku lagi, ya Allah. Minta dengan Allah, jangan kau sesatkan aku lagi, ya Allah. Sebab aku dulu pernah sesat, dan kau ambil aku daripada kesesatan kepada kebaikan, dan kau bagi aku benda baik. Walaupun aku ni benar, belum lagi benar-benar jadi hamba-Mu yang baik. Ha, minta dengan Allah kita. Macam mana kita nak mensyukuri nikmat Allah? Dengan mengingatinya. Ha? Dengan mensyukuri nikmat Allah dengan lisan. Selalu sebut hamdalah, alhamdulillah. Ya. Habis dapat ngaji ni, alhamdulillah. Ha. Keluar kita masjid kita ni, jangan lupa baca doa masjid. Keluar masjid. Ha. Kena ingat tuan-tuan. Ha. Ha. Jangan keluar-keluar terus. Ha. Ha. Ingat itu. Kerana macam mana mensyukuri nikmat Allah? Kita guna nikmat Allah sesuai dengan hukum Allah. Ha, kita guna duit kita sesuai dengan hukum Allah. Kita guna mata kita sesuai dengan hukum Allah. Tangan, kaki kita gunakan. Umur yang saki-baki yang tinggal. Ha, mati ini tak tentu tuan-tuan. Tak tentu. Sahabat saya baru ni meninggal dunia tuan-tuan. Umur 44 tahun. Lepas duduk semayang isyak, sesak nafas, dada sakit, pergi hospital, sesakkan sakit jantung, meninggal. Sihat tuan-tuan, sihat. Duduk lepas semayang isyak malam Jumaat tuan-tuan, minggu lepas. Nampak? Allah nak cabut. Kita tak tahu bila masa kita bertemu Allah. Tapi apabila kita sentiasa di dalam keadaan mensyukuri akan nikmat Allah. Allah ingat selalu. Hati kita duduk jalan, Allah, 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 Allah. Hati duduk jalan. Guru saya, dia ajar saya dulu macam ni. Dia kata, kita ni, dia kata, makam budak-budak, dia kata, jangan kita tengok makam Tok Guru. Cari dalam satu masa, sekejap. Satu masa, tuan-tuan cari dalam satu hari, sekejap tuan-tuan, lepas semayang ke, tuan-tuan tarik nafas sekali, tuan-tuan berhenti, tuan-tuan sebut Allah dalam hati. Berapa lama tuan-tuan boleh tahan nafas tu? Tuan-tuan rasa degupan jantung tuan-tuan makin kuat. Duk, duk, duk,
duk duk. Tatkala itu tuan-tuan iringkan dengan kalimah Allah. Tak boleh nak tahan. Habis-habis putih nafas tu tuan-tuan lepas. Lepas tu tuan-tuan sambung lagi. Allah, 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 Allah. Tuan-tuan rasa apa tuan-tuan rasa selepas pada tu? Jangan lama-lama tuan-tuan, tok-tok guru kita, syekh-syekh kita dia buat berkejar-kejar. Ha? Mereka boleh duduk daripada lepas isyak sampai subuh. Duduk tuan-tuan. Zikir. Mereka boleh zikir daripada lepas isyak sampai subuh. Ha? Ha. Saya pernah tengok dengan mata kepala saya sendiri, seorang syekh. Ha? Lepas isyak tuan-tuan, dia duduk zikrullah. Saya tidur tuan-tuan. Saya bangun di zikir ni. Sambung lagi. Kita bukan tok syekh. Kita sambung lagi tidur. Sambung lagi. Bangun lagi. Zikir lagi. Kita pun dalam hati kita, bila masa syekh ni tidur? Ha? Sebab kita tengok tasbih dia gerak. Gerak tasbih dia. Du-du-du-du-du-du-du-du-du. Ha? Ni hebat. Lepas tu bagi mereka zikir ini adalah makanan dia. Ha? Kita tak kuat. Jadi kita makam kita ni, makam praktikal dia panggil. Ha. Kita kena latih diri kita. Latih, duduk sekejap. Kena ingat Allah. Duduk sekejap. Ingat Allah. Selepas kita sebut kalimah-kalimah Allah. Allah, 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 Allah. Tuan-tuan rasa dada tuan-tuan lapang lah. Lapang lah. Allahu Akbar. Ha. Lepas tu kita tengok televisyen pula. Sempit balik. Tak nak tengok wrestling nak tentang. Hak wrestling tu perempuan lah tu. Allah, Allah. Ha. Ha. Bubuh lagi. Ha. Bubuh lagi. Allah, Allah. Bila kita buat salah, kita cepat-cepat bertaubat pada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha yuhibbut tawwab.